basic principle of in calorimeter yang mana kita akan go through hari ni. Okay, lepas tu dia ada example, so maybe teacher tak go through example, korang boleh study sendiri example, teacher akan terus masuk kepada practice question nanti. Okay, kalau teacher fokus kepada example nanti, lambat sangat habis. Okay, are you ready untuk calorimetry? Okay, calorimetry ni dia relate dengan eksperimen 2. Kan, ada yang kita buat eksperimen. Do you still remember eksperimen 2 class? Di mana kita buat eksperimen untuk kaji, untuk kira nilai heat capacity and also heat of neutralization. So itu semua dia relate dengan calorimetry concept lah. Okay, right. So kita study dulu. Okay, the basic principle in calorimeter, when we are talking about calorimeter, okay, so calorimeter ni sayang, dia ada dua jenis calorimeter. Okay, ada two types of calorimeter. Yang pertama sekali adalah bomb calorimeter. Okay, nama dia bomb tapi dia tak ada, bukan bomb pun. Okay, bomb ataupun constant volume calorimeter. Okay, so bomb calorimeter ni dia spesifik untuk study tentang combustion reaction. Okay, enthalpy of combustion. Right. The second type of calorimeter adalah simple calorimeter ataupun coffee cup calorimeter. Yang ini yang relate dengan eksperimen 2 hari tu. Okay, simple calorimeter is used to study about neutralization reaction ataupun enthalpy of neutralization. Okay, enthalpy of neutralization. Okay, kalau Born-Haber cycle, kita involve ada 5 types of enthalpy, 5 enthalpy kan yang terlibat dalam Born-Haber cycle. Kalau calorimeter ni kelas, dia hanya melibatkan involve 2 types of enthalpy je. Okay, satu tu enthalpy of combustion, satu lagi enthalpy of neutralization. 2 sahaja enthalpy yang terlibat dalam calculation calorimetry. Okay, right. Okay, so the basic principle in calorimeter adalah, so bila kita buat eksperimen, okay, sama ada eksperimen untuk combustion ataupun neutralization, dua-dua ni adalah exothermic reaction. Okay, dua-dua ni exothermic reaction, maksudnya akan ada heat release to the surrounding. Okay, so the heat release by the both reaction, sama ada combustion ataupun neutralization, okay, simbol dia Q adalah sama sebab energy dia tak hilang. Energy sama ada awak convert energy kan. So heat released by reaction is equal to the heat absorbed by surrounding. Ini basic principle of calorimeter. Okay, basic principle of calorimeter. Okay, so teacher nak highlightkan dekat sini dulu. Okay. Sebab tak muat teacher nak kat sini. Teacher nak conteng. Okay. Yang ni awak tak payah salin, yang ni awak dengar dulu. Teacher nak conteng dekat tempat lain. Okay. When we are talking about bomb calorimeter, okay, kita guna ni untuk study heat of combustion. Okay, kita nak study tentang heat of combustion. Right, so let's say, okay, bomb calorimeter ni kenapa kita tak buat dekat lab, sebab dia punya mesin dia tu, kalau even dekat universiti pun ada satu ataupun 2 mesin saja. Okay, mesin tu mahal. So dekat metric kita tak buat, kita guna simple calorimeter saja. So untuk bomb calorimeter ni, okay, kalau kita buat secara ringkas, kalau teacher buat ni, dia punya diagram secara ringkas. Okay, so dekat sini kita ada, okay, sekejap teacher nak masukkan something, sekejap. Okay, dalam simplest word dia sekali. Okay, so dekat sini let's say, okay, ni bomb calorimeter, dekat sini ni ada water. Okay, dalam bomb calorimeter biasanya ada water. Okay, ni calorimeter.
This is calorimeter. Ini water. So dekat sini dia adalah dia punya saluran tu. Nah biasanya dekat sini yang kita akan letak compound yang kita nak burn. So ini compound. Compound to be burned. Okay, compound yang awak nak burn untuk awak nak kaji dia punya heat of combustion. Okay, so bila let's say awak ambil glucose contoh. Okay, so awak burn in excess oxygen, so nanti akan ada heat release to the surrounding. Okay, dan kita tahu dia punya konsep adalah okay, so heat release by combustion. Heat release by combustion. Okay, simbolnya adalah Q will be absorbed by surrounding. So sekarang ni heat absorbed by calorimeter plus heat absorbed by water. Okay, di mana teacher selalu label dekat student teacher daripada previous batch, okay, calorimeter dan juga water ni, inilah yang kita panggil sebagai surrounding. Okay, surrounding maksudnya what are the surrounding that will absorb the heat released by the reaction. Okay, kalau heat released by combustion ni simbol dia adalah Q. Okay, heat absorbed by calorimeter ni biasanya kita akan guna C, the capital C, delta T. Okay, siapa yang pernah buat eksperimen dulu, do you still remember what is capital C? Okay, heat absorbed by water, biasanya dia akan bagi berapa mass of water yang ada dalam bom calorimeter ni. So biasanya kita akan guna mass water small c W delta T. So apa beza antara capital C dengan small c ni? Yang mana satu heat capacity, yang mana satu specific heat capacity? Siapa boleh bezakan? Ada pada page spesifik si kecil. Spesifik si kecil kan? So ini adalah heat capacity sahaja. Okay, ini adalah heat capacity of calorimeter. Kalau small c, ini adalah Specific heat capacity. Specific heat capacity of calorimeter, of water. So kat sini, inilah konsep kepada calorimetry. Okay, so ada juga case di mana dia macam ni. Okay, ada juga case di mana dalam bom calorimeter itu, okay, dalam bom calorimeter itu, okay, so let's say dalam bom calorimeter ni, okay, kat sini ada water, kan? So let's say dekat sini ada compound yang awak nak burn tu. Okay, so nanti bila kita burn compound ni akan ada heat release to the surrounding. Okay, so dekat sini akan ada water. Okay. Okay, so case number 2 dia macam ni. Okay, so sometimes in certain situation, okay, heat absorbed by water is ignored. Maksudnya heat absorbed by water tu, soalan tu abaikan. Soalan abaikan. Maksudnya surrounding kita hanyalah calorimeter sahaja. Ada situation macam tu. Okay, ni yang teacher nak tunjukkan ni. Kalau dalam keadaan biasa untuk bom calorimeter memang kita ada dua surrounding. Satu calorimeter, satu lagi adalah water. Tapi ada certain situation, okay, heat absorbed by water tu kita ignore. Maksudnya surrounding dia hanyalah calorimeter sahaja. Maksudnya heat absorbed by water kita ignore, kita just ambil calorimeter sahaja. Okay, calorimeter only. So dia akan jadi macam ni. Okay, so heat release by combustion, which is Q, sama dengan heat absorbed by calorimeter sahaja. Okay,
untuk kes yang macam ni. Nanti kita tengok macam mana kita nak bezakan. Okay, surrounding tu hanya water ataupun hanya calorimeter sahaja yang terlibat. Okay, so kalau heat absorbed by calorimeter sentiasa guna capital C, delta, P. So that's why kalau awak tengok kan, okay, dalam awak punya modul tu dia ada banyak sangat equation. So sebenarnya equation tu dia akan refer kepada surrounding. Okay, what are the surrounding that will absorb the heat released by the reaction? Okay, sama ada calorimeter plus water ataupun kadang-kadang hanya calorimeter sahaja. Depend on the situation, depend on the surrounding. Okay, so far so good? Good. Good, boleh follow teacher eh? Ni konsep. Panjang pula notas ni. Teacher memang macam ni, buat notas ni. Okay, so kalau boleh faham yang ni, satu lagi yang teacher nak ni perlu catat juga. This is also a very important nota kaki. Okay, notes. Okay, sometimes soalan guna istilah heat release. Okay, ini thesaurus chemistry. So heat release samalah masuk dengan heat emitted, samalah masuk dengan heat evolved. Maksudnya heat yang di-release reaction, which is simbol dia adalah Q. Okay, different terms but referring to the same symbol, same meaning. Okay, alright. So apa yang teacher buat ni, apa yang teacher contoh ni sebenarnya dah ada dekat, where is it? Okay, dah ada dah pada page tadi, pada page berapa tadi? Pada page lambatnya. Pada page yang ni, Allah. Ni. Okay, ni thermochemical principle. Apa yang teacher conteng-conteng tadi, dia dah ada kat sini dah. Cuma yang ni terlalu simple. Okay, so sama ada heat release from reaction, heat absorbed by water plus calorimeter. Okay, ataupun heat release from the reaction sama dengan heat absorbed by calorimeter saja. Water not included. Okay, so ada ada 4 equation tapi biasanya kita ambil yang ni. Okay, teacher highlightkan yang ni. Okay, yang ini sahaja. Yang penting teacher dah bagi tahu tadi. This one. Okay, kita tengok soalan. Tengok soalan yang melibatkan heat of combustion. Okay, terus pergi kepada practice question 1 not yet. Practice question 2 not yet. Practice question 3. Okay, practice question 3. Alright. Okay. So kita baca soalan, kita highlight dan kita analyse. Okay. So we have in this reaction, kita ada naphthalene. So naphthalene is actually ubat gegat, ubat halau lipas kan, yang mak awak letak dalam almari. So we have naphthalene, the molecular formula of naphthalene adalah C10H8. Okay. So awak burn the combustion of naphthalene can be used to calibrate. Calibrate maksudnya kira lah, calculate the capacity of a bomb calorimeter. Okay, boleh digunakan untuk kira capacity. Capacity tu maksudnya heat capacity lah. Okay, capital C, heat capacity of a bomb calorimeter. So the heat of combustion of naphthalene is 5132.8 kilojoule per mole. Okay, 5132.8 kilojoule per mole. So when 0.8210 gram of naphthalene was combusted in a calorimeter which contained 1000 gram of water, a temperature rise of 4.21 degrees Celsius was observed. So what is the heat capacity of the bomb calorimeter? Given specific heat capacity of water is 4.18 joule per gram per degree C. So teacher nampak dekat sini there is a lot of information. So sebagai student kita kena analyse dulu soalan dan kalau boleh you draw. So I can see this is a bomb calorimeter. Okay, so inside this bomb calorimeter you ada water. Okay, dia bagi mass of water. Kan, lepas tu dekat sini let's say ini adalah naphthalene. This is your naphthalene. Okay, berapa gram awak burn naphthalene ni? 0.8210 gram of naphthalene, right?
So ini adalah water. Okay, 1000 gram. Okay, so this is calorimeter lah. Okay. So temperature rise, maksudnya temperature sebelum eksperimen tu berlaku adalah sebelum dan selepas adalah 4.1 degree Celsius. So temperature rise ni dia mewakili delta T. Okay, dia mewakili delta T. Maksudnya temperature of the calorimeter before and after combustion tu, so temperature rise sebanyak 4.21 degree C. So ini adalah delta T. Okay, apa lagi yang dia beri dalam soalan kelas? Apa lagi yang dia beri dalam soalan? Dia bagi nilai heat of combustion, right? Okay, dia bagi nilai heat of combustion. So heat of combustion, okay, ini kita contoh dulu. So heat of combustion, kalau jumpa istilah heat of combustion, dia samalah dengan istilah enthalpy of combustion. So apa simbol dia kalau enthalpy ni? Delta HC. Delta HC, which is 5132.8 kilojoule per mole. Ini bukan Q ya sayang. Kalau Q tu dia mesti sebut heat released by the reaction ataupun heat emitted ataupun heat evolved. Ini dia sebut heat of combustion, which is dia relate dengan enthalpy of combustion, which is delta C. Ini value dia. Kenapa dia bagi nilai enthalpy combustion? Ada reason dia. Okay, so kita nak cari heat capacity of calorimeter. Siapa yang kita buat kalau soalan calorimeter adalah kita akan buat dulu dia punya teori dulu. So heat release, tulis. So heat release by combustion of naphthalene tadi. Okay, so will be absorbed by apa? So boleh tak bagi tahu teacher what are the surrounding that will absorb the heat released by the combustion? Kita ada calorimeter, obviously will be absorbed by calorimeter. That's why soalan tanya heat capacity of calorimeter. Dan juga soalan ada tak bagi any information about water class? Dia ada bagi kan? Dia ada bagi maklumat, dia kata the mass of water adalah 1000 gram. So kalau dia ada mention water, maksudnya ada dua surrounding. Okay, so heat absorbed by calorimeter plus satu lagi surrounding adalah apa? Obviously Absorbed by water. absorbed by water. Yang ini dulu student teacher kena bagi tahu. Sebab yang ini sayang, awak akan dapat 1 markah untuk teori. Okay? Alright. So daripada thermochemical concept, baru kita keluarkan formula. So heat release simbol dia apa tadi? Q. Okay, heat absorbed by calorimeter mesti capital C, delta T plus dengan okay, heat absorbed by water. Mass of water diberi kan? So MW darab dengan specific heat capacity of water, small c, delta T. Delta T. Okay, so ini equation kita. So kita akan selesaikan. So daripada equation ni, what do we want to find out? Ni step number 1. What do we want to find out? C besar. C besar kan? Heat capacity of calorimeter. So kita nak cari yang ni. Oh sorry. Okay, kita nak cari heat capacity of calorimeter, which is kita nak cari yang ini. Okay. So in order untuk cari heat capacity of calorimeter, kita dah ada delta T, kita dah ada, mass water kita dah ada, specific heat capacity of water dah ada, which is ini adalah CW, small c. Okay, but do we have the value of Q? Do we have the value of Q in order to find heat capacity calorimeter? Yes. No, kita ada enthalpy of combustion. Kita tak ada nilai Q. Dia macam ni, enthalpy of combustion ni, okay, in enthalpy of combustion ni, okay, cuba bagi tahu teacher balik, apa definition enthalpy of combustion? Apa definition enthalpy of combustion, class? Heat release when 1 mole of compound is burned completely in excess oxygen.
Okay, thank you Syah. Heat release. Heat release, ini adalah heat release by berapa mol? 1 mole of compound kan? Ha. Ni clue dia, 1 mole of compound. Ini heat release oleh 1 mole of compound. Yang kita burn dalam eksperimen ini adalah 1 mole ataupun berapa mole exactly? Kita burn exactly 0.8210 gram, which is sampai ke tak 1 mole. Itu persoalan dia. So kita kena make sure, so step number 2 adalah kita tak tahu 1 mole ataupun lebih kan. So step number 2 adalah okay, to find Q, okay, by using delta H combustion. Ni step number 2. Okay, to find Q by using enthalpy of combustion. So apa yang kita akan buat adalah kita akan cari number of mole of naphthalene dulu. Teacher rasa teacher tak buat ruang kat sini. So cari number of mole of naphthalene class. Guna formula mass over molar mass. So 0.8210 gram you divide with berapa molar mass naphthalene? Come on, kira. 128. 128 gram per mole. Okay, so berapa number of mole? Make sure ambil 4 decimal places. -6.414 414 exponent zero exponent -3 3 mole. Okay, very good Syah. Orang lain kira sekali Jangan tidur, janganlah tidur please. Seminggu dah tidur bangun pukul 10 kan. Ke pukul berapa bangun? Okay, so bila dah sampai sini, dah dapat cari number of mole of N, barulah kita akan dapat cari Q. Okay, cara dia macam ni. Okay, ada 2 step untuk cari Q. Teacher tunjuk dua-dua, nanti lepas ni teacher akan minta awak pilih cara yang paling simple sekali. Okay, kalau guna stoichiometry dia macam ni. 1 mole naphthalene dia release heat sebanyak berapa nilai delta H tadi? 5132 kan? 32.8. 5132.8. Okay, tukar kepada joule. 5132.8 darab 10 kuasa 3 joule energy. So kalau 6.41 exponent negative 3 mole of naphthalene, berapa joule of energy yang di-release? So X inilah yang kita panggil sebagai Q. Sebab dia spesifik untuk amount yang kita burn actually. So cari nilai X berapa kelas? Darab silang. Okay, nilai enthalpy yang dia bagi tu adalah heat release untuk 1 mole compound, 1 mole naphthalene. 0.0329. 0.0329 mole. Okay. 0.0329 mole. Which is ini dah dia nilai Q. Bukan mole. Sorry. Berapa? Memang dapat 0.0329 ke Syah? Yang lain. Sama dengan Syah ke? Atau teacher punya skema ada lain Dia check tak? 0. Ni 10 kuasa 3 tau. Tukar kilojoule tu kepada joule. Maksud kilo tu eksponen kuasa 3. Dapat tak? Bukan. 32901.25. 32901.5. 25. Skema ni betul tak? Practice question berapa ni? Practice question 3 kan? 32922. 01. Okay. So 32 ke 39? 32922 joule. Which is ini dah nilai Q. 32922 joule of energy. Okay, ini nilai Q. So dapat nilai Q, baru kita akan masukkan equation pada step number 1 tadi. Okay, ataupun okay, sama ada awak nak guna cara stoichiometry ataupun awak nak guna cara yang lebih simple.
Apa maksud teacher cara yang lebih simple macam ni? Okay, tak muat. So teacher salin kat sini. Ni practice question 3 kan? Or ada cara lain. To find Q, okay, so delta H C equals to Q over N. Ni dia ada satu formula untuk short form. Okay, so kita nak cari Q, so Q is equal to delta H combustion tadi darab dengan N, number of mole of naphthalene tadi. So delta H combustion tadi adalah 5132.8 exponent 3 joule darab dengan number of mole 6.414 414 exponent negative 3. mole. Ni dah jadi joule per mole kan? Sorry. Buat balik. 5132.8 darab 10 kuasa 3 joule per mole. Okay, darab dengan 6.414 exponent negative 3 mole. So do you get the same value of Q, class? So you dapat Q ni mesti dalam unit joule lah. Dapat. Same. Dapat. Same. So awak nak guna cara yang mana terpulang. Tapi kalau teacher suggestkan guna formula ni lah lagi senang. Boleh? Boleh. Okay, so you dapat tadi, you dapat nilai yang sama kan? Korang dapat 32922 joule. Okay, so step number 3, barulah kita nak selesaikan heat capacity tadi. Okay, so Q is equals to, okay, ini korang dah dapat satu markah ni. Ni equation, nilai Q satu markah. Okay, so Q adalah heat capacity calorimeter delta T plus dengan mass water specific heat capacity of water darab delta T. So 32922 joule is equals to heat capacity calorimeter that you want to find. Okay, plus dengan mass water 1000 darab dengan heat capacity specific capacity of water 4.18 kan. Darab dengan delta T 4.21 degree Celsius. Okay, so cuba cari berapakah nilai heat capacity calorimeter sekarang. Dan dia mesti akan dapat dalam unit joule per degree Celsius. Ini unit untuk heat capacity. Kalau tak percaya boleh substitute unit. Berapa value korang dapat? 3640. Dapat tak? 3640 as final Dapat. answer. Dapat. Sama dengan final answer. 3640 joule per degree Celsius. Okay, final markah. Equation tu dah dapat dah pada yang korang tulis tadi. Okay, so untuk cari Q ni, kita akan gunakan nilai delta H. Sama ada guna stoichiometry ataupun guna formula delta H equals to Q over N. Dua-dua boleh. Okay, right. Siapa yang dah settle yang ni, dah siap salin dah ke? Dah siap salin dah? Boleh teacher proceed? Boleh. Okay, kita nak practice question 4. PQ4. Kalau teacher baca example je bosan. Okay, tengok PQ4. Okay, ini pun sama juga. Okay, so jangan gopoh, read the question carefully, highlight all the key important keywords dalam soalan. Okay, so the combustion reaction equation, maknanya combustion reaction equation, ambil kau. This time you want to burn apa ni? Methanol is shown below. So methanol is CH3OH. So 2 mole CH3OH plus 3 oxygen gas produce 2 carbon dioxide plus 4 H2O. Given delta H value adalah negative 1452 kilojoule. Okay, so a 2 gram, okay, awak burn methanol sebanyak 2 gram. It is burned in a constant volume bomb calorimeter that has a heat capacity of 1340 joule per degree Celsius.
Ini adalah heat capacity of apa ni? Calorimeter, betul tak? Okay, sebab dia Betul. kata bomb calorimeter that has a heat capacity. So ini adalah small c. Okay, right. So if the calorimeter contains 500 gram of water, so dia bagi tahu exact mass of water. So maksudnya surrounding kita adalah calorimeter and water tu sekali. Okay, and ini adalah MW, and the initial temperature of calorimeter is 25 degrees Celsius, the initial temperature. Okay, TI. Calculate the final temperature of the calorimeter. Okay, fine. Dia minta cari T final. So jangan gopoh, jangan pening. Apa yang teacher bagi tahu dulu, keluarkan dia punya konsep dulu. Okay. So you have dekat sini. So this is your bomb calorimeter. Dalam bomb calorimeter ni ada water. Okay. Dalam ni ada water untuk absorb dia ni. So awak burn dekat sini, awak burn sebanyak 2 gram of methanol CH3OH. Okay, dia bagi mass water adalah sebanyak 500 gram. So this is your calorimeter. Okay, so bila dia acknowledge, dia bagi specific mass of water. So boleh tak teacher tahu sekarang ni ada berapa surrounding? Surrounding awak apa sekarang ni? Surrounding that will absorb the heat released by the combustion of methanol ni. What will be the surrounding? Calorimeter plus Water. water. Okay, calorimeter plus water. Sebab dia mention, dia bagi tahu, dia acknowledge ada, dia bagi dalam mass water. So step yang pertama macam tadi. Okay, step number 1, sentiasa tulis dia punya teori dulu. So heat release by combustion reaction, okay, will be absorbed by the surrounding. So surrounding awak tahu, calorimeter, heat absorbed By calorimeter by plus calorimeter plus, heat absorbed by water. yes, heat absorbed by water. Okay, pandai dah buat macam ni dulu. Okay, you kena susun plan. So ini dapat 1 markah. Okay, lepas tu baru keluarkan dia punya formula dia. So heat release simbolnya adalah Q. Heat release by 2 gram of methanol, Q. Heat absorbed by calorimeter, formula dia C. small c or big C? Big C. Okay, Delta heat T. capacity calorimeter plus dengan heat absorbed by water, mass water, small c, specific heat capacity of water, delta T. 1 markah. Okay, so far so good sampai sini. Good. Okay, so daripada equation ni kelas, kita nak cari apa? Kita nak cari final temperature kan? So bila soalan minta cari final temperature ni berapa, awak kena cari delta T dulu. Sebab delta T adalah T final tolak dengan T initial. Itu delta T. Okay, T final minus T initial. Ada pada dalam awak punya modul tu. Okay, awak punya modul ada. Page berapa tadi? Page 33 kalau tak salah teacher. Page 33 tadi. 31, 32, 33. Page 33. Yes, page 34. Okay, T final minus T initial. Dekat sini. Perlu ke teacher tunjuk sekarang? Panjang perjalanannya ni. Kat sini ada. Okay, ni. Delta T adalah T final minus T initial. So dia dah bagi tahu semua benda kat sini. Okay, heat capacity of calorimeter, CW specific heat capacity of water. Okay, alright. So kita bergerak lagi. Faster. Okay, so nak cari delta T. Heat capacity dah ada diberi, mass water dah diberi, CW pun constant, memang sentiasa ada. So Q ni kita dah ada value belum? Do we have the value of Q? Tak ada lagi kan? Awak tak ada lagi nilai Q. Okay. Heat released by combustion tu awak tak cari lagi. Yang daripada 2 gram of methanol. Yang awak ada adalah nilai delta H.
Okay, so how to find delta Q, so how to find Q? Boleh terus guna formula, isn't it? Okay, kita nak guna formula delta H equals to Q over N. Tapi sebelum tu kena cari apa dulu? Cari mol. Cari number of mole. Okay, so number of mole of CH3OH adalah mass over molar mass. So mass yang awak burn 2 gram, awak bahagi dengan molar mass of methanol ni 32. 32 kan, gram per mole. Okay, jawapan ambil 4 decimal places 0.0625 mol. to 5 mole. Okay, so ini adalah Q. Ini adalah N. So awak nak cari Q, so delta H ada. Cumanya sekarang ni, soalan PSPM tau. Soalan PSPM 2013-2014. Okay. Soalan ni ramai yang salah sebab student ni dia tak perasan. Soalan ni punya jahat, tengok. Okay. Ini berapa mole of methanol ni? 2. 2 mole kan? Kalau ikut definition, delta H adalah untuk berapa mole? 1 mol. 1 mole. So apa yang berlaku adalah, okay, so delta H combustion for 1 mole of methanol adalah 1,4. Negatif tu abaikan sebab negatif tu hanya simbol heat is released. So ambil nilai dia. So 1452 okay, kilojoule bahagi 2. Ini baru dapat. So dapat berapa? 726 kilojoule. Ini baru nilai delta H combustion untuk 1 mole. Okay, untuk 1 mole. Right. So bahagi 2 dulu. Okay, lepas tu step number 3. Okay, belum step number 3. Okay, so therefore, okay, so Q equals to delta H combustion darab dengan N. So 726 darab 10 kuasa 3. Okay, 726 exponent joule, okay, per mole darab dengan 0.0625 mole. Okay, so berapa nilai Q yang korang dapat sini? 45375. Ni kuasa 10 kuasa 3 kan sebab Q mesti dalam joule kan? Kuasa 3. 4 45375. Oh, 45375 joule. Betul lah. Syah je student teacher dalam ni. Betul tak Syah? Yang lain tu hampir. Orang ni tolonglah support teacher. Ni teacher tuliskan. Ni markah. Ini markah. Ini markah. Okay, dah dapat Q. Last kali kita nak cari apa? Kita baru step number 2 ni. Nak selesaikan nilai Q. Okay. Awak masukkan balik dalam equation yang pertama. So teacher tak muat. Kena sambung dekat page lain. So korang muat, korang saling lah. Okay, so ini adalah PQ4. Okay, PQ4 sambungan. Okay, so Q equals to C delta T plus dengan MW. Ni step number 3 lah, step number 3. Delta T. So Q tadi korang dapat berapa Syah? 45375 kan? 45375 joule. Q mesti dalam sentiasa unit joule equals to heat capacity yang dia beri of 1340. 1340 joule, isn't it? Ha. Joule per degree C, okay, darab dengan delta T plus dengan mass water ni 500 gram darab dengan specific heat capacity 4.18 joule per gram delta per degree C darab dengan delta T. Okay, so delta T berapa korang dapat? Mesti dalam degree Celsius lah. Kira sekarang? Kalkulator ada dekat tangan ke masing-masing?
Ya, dah ada ni. Yes, bagus. Kira-kira ni dah last class dah. Relax, tarik nafas. Berapa hari lagi nak dapat result? Dah tahu dah ke tarikh? Teacher ingatkan 4 hari pula. Rupanya bukan 4 hari Belum. pula. Belum. Okay, what is delta T that you got? Macam mana you nak selesaikan delta T tu? Mai berapa Mai? Mai ada kat sini, Masyarah? 13. 13.23. Come again darling. Mai, 11 point? 13 point 11 point? 23. 23 degree C. Okay. Alright. So teacher highlight dulu yang ni jawapan Mai. Okay. So delta T adalah T final minus T initial. So kita nak cari T final, right? So T final adalah delta T minus T initial. Minus or plus? Plus kan? Okay. So 13.23 plus dengan 25 degree C, isn't it? So korang dapat tak T final dia tu? Ke dia Dapat. betul ke tak formula tu? Dapat. 38.24. So ni lah final answer. Banyak markah dia ni. Tak apa. Markah tak apa. Yang penting equation dulu betul. Konsep yang teacher nak tekankan. Okay. Konsep yang teacher nak tekankan. Okay. So dalam. Okay. Alright. Mestilah final temperature lagi tinggi kan sebab heat release. Calorimeter tu dia absorb heat. So akan berlaku increment dalam temperature of calorimeter. Okay. Homework adalah pre-lab report test homework. Okay, ada satu lagi soalan. Practice question. Okay, practice question 2 ni. Okay. Sekali teacher tekankan dulu pre-lab report test. Okay, practice question 2 ni. Okay, tengok jap soalan. Kita cuba buat yang ni. Okay, practice question 2. Okay, this time around awak nak bakar carbon. Okay, awak ada carbon. Okay, awak nak burn 2.4 gram of carbon is burned in a calorimeter. Okay, given enthalpy of formation. Enthalpy of formation of CO2 is negative 394 kilojoule per mole and the heat capacity of the calorimeter, which is the big C, adalah 10 kilojoule per degree C. Calculate the temperature change of the calorimeter. Temperature change ni simbol dia apa agak-agak? Delta T. Delta T berapa? Okay, right. So yang ni padam dulu. Sebab ni yang tadi kan ada kaitan. Okay, so soalan ni teacher guide dulu macam mana nak buat. And then you can try it on your own. Okay, so maksudnya sekarang ni ini adalah bom calorimeter. Okay, ini adalah bom calorimeter. Maksudnya dalam ni mesti ada water lah. Okay, mesti ada water. So ni water. Okay, so you burn kat sini. Ni adalah carbon, 2.4 gram carbon. Okay, so nanti akan ada heat release. Okay, to the surrounding. Cumanya sekarang ni, okay, the first step adalah heat release by combustion of carbon will be absorbed oleh apa je? Apa surrounding awak sekarang ni, guys? Sebab equation kita berdasarkan surrounding. Siapa surrounding awak sekarang ni? Calorimeter.
Calorimeter, yes, sebab dia bagi nilai heat capacity calorimeter. Ada tak dia mention water? Tak ada. Tak ada kan? Dia tak ada mention. Dia tak bagi mass of water, doesn't. Relax kan? Walaupun kita tahu bomb calorimeter ada water. So maksudnya dalam kes ni, heat absorbed by water tu kita ignore. So surrounding awak hanyalah calorimeter sahaja. Okay, so maksudnya heat absorbed by calorimeter. So apa kita punya equation? Q equals to, okay, kalau heat absorbed by calorimeter, terus heat capacity calorimeter C besar darab dengan delta T. T. Okay, so awak nak cari delta T. Okay, so step number 2 awak kena cari Q kan. So macam biasa, to find Q, okay, macam biasa cari number of mole of carbon menggunakan mass over molar mass. Ikut step yang teacher ajar. So dapat berapa mole. Okay, cumanya sekarang ni adalah delta H combustion bersamaan dengan Q over N. Kita akan guna formula ni. Okay, cumanya yang dia bagi ni enthalpy of formation ataupun enthalpy of combustion? Formation. Formation kan. Sedangkan kita nak enthalpy of combustion. Combustion. Because we want to study about combustion. Okay. Tak apa. Ini pun soalan exam. Okay. Bila dia jadi macam ni. Okay. Ambil satu kertas. Ni tak payah salin. Ni tak ada markah pun. Okay. Cuba kita buat equation. Sikit lagi. Cuba buat equation. Thermochemical equation untuk formation of CO2. Cuba recap balik. Macam mana kita buat equation untuk combustion of CO2? Sorry, formation. Formation adalah heat change when one mole of compound is formed from its element kan. So apa elemen dalam CO2? Carbon, oksigen. Solid. So carbon, solid plus dengan oksigen gas dapat O2. 1 mole CO2 gas. Which is nilai dia adalah bersamaan dengan negatif 394. Okay. Okay, cuba kita buat equation untuk enthalpy of combustion of carbon. Macam mana equation dia? Sebab kita nak relate dengan combustion of carbon. So combustion mesti dalam presence of Solid. combustion. Combustion ni heat release when one mole of compound which is carbon is burnt in excess oxygen. So carbon solid plus dengan oxygen gas, isn't it? So bila carbon burn in oxygen, kita dapat produk apa? Apa agak produk kita? Bila carbon burn in oxygen? Awak akan CO2. dapat CO2 gas. Bila carbon awak burn in oxygen, awak akan dapat carbon dioxide. Jadi, apa yang tersirat dekat sini adalah, korang perasan tak? Sebenarnya, equation untuk enthalpy formation of CO2 ni sama dengan equation untuk combustion of carbon. Sama kan dua ni kan? Sama. So that's why ini pun soalan PSPM dikeluarkan jadi soalan tutur. Soalan tutur keluar dalam exam. Metrik macam tu lah. So meaning that enthalpy of combustion adalah sama nilai dengan enthalpy of formation which is negative 394 kilojoule per mole. So dekat sinilah awak akan guna nilai ni untuk cari nilai Q. Boleh follow teacher? Boleh. So dapat nilai Q, masukkan balik dalam equation, cari delta T. Sebab last kali awak punya target untuk cari delta T. Okay? Besok kita discuss. Teacher nak